Nama saya Cik Chan Nili. Saya mengajar tingkatan 3 di Sekolah SMK Raja Jumaat. Tajuk pengajaran saya hari ini ialah Kemerdekaan Negara 31 Ogos 1957. Jadi sebentar lagi cikgu akan mainkan lagu yang sangat popular. Cikgu rasa semua orang kenal lagu ni. Okey, cuba kita dengar. Lepas tu nanti cikgu akan tanya beberapa soalan. Saya memulakan pengajaran saya dengan nyanyian lagu tanggal 31. Tujuan saya memulakan dengan lagu tanggal 31 untuk menarik minat pelajar, dan dari lagu tersebut saya kaitkan kepada pengajaran saya. Alright, tanggal 31 ni seringkali kita mainkan pada bila? Bila biasanya kita dengar lagu ni popular sangat? Yes. Johan. Lagu ini diseringkali mainkan pada Hari Kemerdekaan. Ya, semasa Hari Kemerdekaan atau dalam bulan patriotik tu. Lagu ini memang tak boleh ditinggalkan dan ramai pelajar suka rentak lagu dia yang cepat. Okey. Tajuk hari ini, cikgu nak masuk tajuk sini ialah mengenai kemerdekaan. Jadi selepas ini nanti cikgu akan tunjukkan video ataupun filem proses kita mencapai kemerdekaan daripada awal hinggalah perisytiharan ataupun pemasyuran kemerdekaan. Dan kamu dikendaki dengar dan dapatkan maklumat, buat catatan, kerana nanti kamu dikendaki menyusun secara kronologi peristiwa tu daripada awal hingga akhir. Jadi kita tengok rakaman video ni. Okey, selepas set induksi itu, saya teruskan pengajaran saya dengan memainkan filem menunjukkan, memaparkan proses kemerdekaan bermula pada 1 Januari 1956, rombongan ke London hingga ke perisytiharan kemerdekaan, di mana pelajar akan menonton video tersebut dan mendapatkan maklumat. Selepas menonton, pelajar diberi sampul surat dan dalam sampul tu ada dibekalkan tahun-tahun yang penting dan juga gambar-gambar peristiwa berkenaan dan huraian peristiwa tersebut. Apabila setiap kumpulan tu akan mengambil bahan-bahan tu dan menyusun mengikut kronologi. Pada 1 Januari 1956, Tengku dan rombongan terdiri dari pemimpin-pemimpin perikatan berangkat ke London dengan kapal laut ke Karachi. Kemudian dengan kapal terbang dari Karachi ke London. Kebijaksanaan Tengku menyusun dan melaksanakan strategi rundingan serta persiapan-persiapan rapi yang telah dibuat oleh rombongan menyebabkan rundingan berjalan lancar. Pada 8 Februari 1956, perjanjian ditandatangani. Tarikh kemerdekaan ditetapkan. Merdeka! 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 Kamu dah lihat tadi, ya, pemasyuran, perisytiharan kemerdekaan. Kita dah lihat proses dia. Bagaimana Tunku Abdul Rahman telah melaungkan merdeka. Berapa kali dilaungkan tadi dia kata? 7 kali dilaungkan. Melambangkan ya, tamatnya penjajahan di tanah Melayu. Alright. Jadi sekarang ni dah tengok tayangan filem tadi. Jadi sekarang kamu kena buat kerja sikitlah. Okey, berdasarkan kumpulan kamu masing-masing, cikgu akan berikan sampul surat. Dalam tu ada kerja yang kamu perlu buat. Berdasarkan kumpulan, okey, sama-sama susunkan peristiwa tadi yang kamu dah lihat tu secara kronologi. Ikut masa bermula hinggalah akhirnya. Boleh? Okey, ada soalan nak tanya tak? Yang tak faham lagi ni? Tak ada? Okey, baiklah. Okey, tak kisah mana sebab dalam isinya sama. Okey, satu. Yang kat belakang sana, boleh paskan. Okey, ini satu. Paskan kat belakang. Okey. Thank you.
Jadi sekarang apa yang kamu dah bincang mengikut kumpulan, cikgu nak lihat hasil dia bagaimana, ada tak sesiapa yang boleh buat pembentangan. Okey, silakan. Selamat sejahtera kepada semua. Hari ini saya nak membentangkan usaha-usaha mendapatkan kemerdekaan tanah air secara kronologi. Pada 1 Januari 1956, rombongan merdeka telah dibentukkan dan dianggotai oleh 4 orang wakil parti perikatan dan 4 orang wakil Raja-Raja Melayu. Mereka ditugaskan untuk merunting kemerdekaan tanah Melayu dari 31 Ogos 1957. Pemasyuran kemerdekaan tanah Melayu di Stadium Merdeka Kuala Lumpur diadakan oleh Tun Abdul Abdul Rahman. Pemulangan kuasa politik kepada pemerintah tempatan. Akhirnya, sebuah negara yang mereka merdeka dan berdaulat dibentuk. Terima kasih. Ya. Okay, di bahagian akhir, pelajar dikehendaki memberi pandangan mereka tentang kejayaan mendapat kemerdekaan dengan tanpa pertumpahan darah. Jadi ini aspek kebat, kemahiran berfikir aras tinggi di mana pelajar-pelajar saya perlu memberikan pandangan mereka, memberikan iktibar dan meluahkan isi hati mereka. Kita mendapat kemerdekaan tanpa pertumpahan darah. Jadi sekarang ni cikgu nak edarkan kertas ini. Beri pandangan anda tentang kejayaan negara kita mencapai kemerdekaan tanpa pertumpahan darah. Ha, cuba buat sekejap. Cikgu rasa dalam 5 minit. Ini semua seorang satu ambil. Pas kat belakang. Okey, boleh bincang dalam kumpulan. Cikgu rasa kamu dah bincang sedikit tentang pandangan kamu. Okey, cikgu nak... Okey, ya. Yuvendra dah angkat tangan dah. Apa pandangan anda? Pandangan saya tentang kejayaan negara kita mencapai kemerdekaan tanpa pertumpahan darah ialah saya rasa amat kagum dengan kebijaksanaan Tunku Abdul Rahman yang memulakan rombongan ke London untuk berunding dengan pihak British dan bukannya berperang bagi mendapatkan kemerdekaan untuk tanah Melayu. Saya juga bersyukur kerana lahir di tanah Melayu yang tercinta ini. Akhir kata, saya juga berharap agar kemerdekaan ini dapat dikekalkan dengan adanya perpaduan antara pelbagai kaum yang terdapat di Malaysia. Okey, jawapan yang bernas. Okey, jadi sekarang kita nak lihat apa poin yang ada di situ. Yang tadi ialah tokoh bijak. Ya. Okey, satu kata, tokoh kita bijak, dia menyelesaikan masalah secara rundingan. Keduanya, dia rasa bersyukur. Semua pun rasa bersyukur. So, cikgu nak tulis sini, syukur. Lagi, apa tadi? Kita dapat kemerdekaan ini disebabkan kerjasama dan perpaduan? Ya, semua kaum, ketiga-tiga kaum utama di tanah Melayu. Okey, seterusnya, perpaduan. Kita tulis sini. Jadi ini nilai yang perlu kita kekalkan sehingga sampai sekarang ni. Di mana-mana kita pergi pun kita mesti fikirkan tentang perpaduan kaum. Hasil dari pembentangan pelajar, saya dapati pelajar telah menguasai objektif pengajaran saya. Itu yang pertama, mereka telah dapat memerihalkan, menceritakan tentang rombongan merdeka. Dan keduanya, pelajar juga telah berjaya menyusun secara kronologi usaha-usaha ke arah mencapai kemerdekaan.